Jadi kita lihat kalau kita boleh kekalkan momentum kita bekerjasama dengan semua pihak, dapat kita kurangkan kes lagi mungkin dalam seminggu. Matlamat kita kalau kita boleh dapat single digit, dari sekarang ni kita ada dua, double digit, kalau kita dapat kurang pada 10 kes, itu menjadi sasaran Kementerian Kesihatan kita. Jadi tidak mustahil untuk kita kurangkan kes, tetapi kita kena pertingkatkan lagi tindakan kita bersama, iaitu kalau rakyat Malaysia boleh duduk di rumah dan kita di Kementerian Kesihatan berpadu tenaga dengan kementerian-kementerian yang lain melaksanakan aktiviti-aktiviti kita. Contohnya kita ada PKPD, iaitu di kawasan-kawasan yang lokasi-lokasi yang kita syaki, dan kita mengambil tindakan iaitu active case detection, dan kita akan sampel mereka yang positif dan diasingkan. Kalau boleh kita laksanakan, insyaAllah kita boleh turunkan kes kurang pada 10. Tetapi bergantung pada rakyat Malaysia dan juga tindakan barisan hadapan Kementerian Kesihatan, PDRM, Angkatan Tentera, Immigration dan sebagainya.